Radio Lagi. Tambah lagi kendo rumah makan Maggi luruh rambut luruh gigi PKP sambung lagi rumah tak ada gaji bayar kereta bayar api PKP sambung lagi tak boleh mana nak pergi keluar lah keluar takut mati sambung lagi kalau keluar takut mati pasal covid banyak lagi duk rumah duk pin mata takut sagi kena denda kena pakai tutup muka tak pakai bahaya ustaz nak pi mana jumpa markah jumpa janda duk rumah tak buat apa asyik go boy bini saja iha tak ada gaji bayar kereta tak ada api PKP sambung lagi na pi kalau keluar takut mati lagi duduk rumah makan lagi luruh rambut luruh gigi PKP sambung lagi duduk rumah tak ada gaji bayar kereta bayar api PKP sambung lagi tak boleh nak pi mana nak pi kalau keluar takut mati.